Hi friends, welcome to channel Exagra. Ini nama ini video cerita mulai dari ceri yang kurus baris baris ceram. Nah, ada nama ini ceri yang kurus sana perayaan ini. Ini nama jali surya gerhana ini nama tiap si mana yang ini itu walai dia. Ini surya gerhana mana ini nama capa ke cawan lagi kuning agaknya. Aduh surya beli cium kalau boran. Itu ke macun bu banyak nak cuti cepat kok. Ini dah ni yang kurin. Enak aja kita ni jalan lagi. Ini kan, kita bapulle, ada bapulle ane, jadi jadi itu. Patu mani, kita patu ni variety color mana itu. Walau. Tidak ada. Jadi dengan orang snake, oleh dengan orang dingo dingo biru itu kan, tandu. Ini, itu patu mani ane itu. Patu mani ini. Itu ceri ane. Nah, ada yang mana yang ini? Ini. Patu mani ini bar bar. Apa? Ini mana jali di mana jali macam kartu lile, kimurena. Mana ada kimurena? Awal tu ni di walas plan jani, jadi ini ada walak kelar tau. Si beru kita nak borat lagi ni tu. Ni tu, tu, tu. Dah dah mana? Di bawah ni, di bawah tu pun. Ya, ya, kimur. Cerai, kimur juga. Cerai dia murcin lagi, dia ni murcin lah. Jadi bapulle, ceri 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 ceri. Dah, awalnya rambutan ane. Jadi, lori mana mai maru, puri fruitin jan. Rambutan ni celavek kerja, celavek kerja. Ah, ini nama deh rosa punan, nama luar se rosa pun hilang tu, nama ku perah ni, na anak ke rosa punan. Ini redbull ya anu, redbull sahne ta. Ini deh perah ni kari le, perah beran tu undu. Tulasi, support ama, lelak undu, tulasi. Ya, kamu keting ada kara. Ada kara. Malap barai cundu. Wah, ni kira. Ipur tu rendah ni deh tu. Apa tu deh? Mabu, tu rendah nam. Pini nana ada kan silu. Rosa pun orang dah. Awal tu nih. Ainde barai mana udah nanti cundu. Jono lari pugu. Naa orang kan cera. Parcic. Dah. Ipu awal tu ribu kan. Hena, nak kerjai lek, wah. Jadi, tak kira, aku supporti elu dulu, kerjai. Macam, bankera beli leka. Bankera beli leka. Macam, ini rosa pu, aneh, seikolah rosa pu, mula ke, mula ke, nama saudara. Nama mereka pulle, bapulle, ada macam ni. Dari card jadi, ini bak mula, uff tercuta. Tak kira ini baru model ana. Sirkulasi. Apa itu Surya Gandhi ni baru model. Itu ke? Dia perihin kerela malu. Dia malu na walai ni bel dah. Dia baru model itu. Dia baru model. Anginnya model pada dalam tu. Nama kita teng. Dia tengan ni ta. Teng. Malu walai ni tu. Korea Surya Gandhi ada gaya pun. Yang mana arta kan cakap ceri. Dua orang ni pergi na Christmas tree walta, na nartha nara kancan na. Pini itu na mudah patu mani nartha kancan na. Nara ecali, na mudah sahaja na ingat katri gana kundel lebi atta matu. Na mudah ipo, indar ya. Orang asyik ipela kima dia matu. Pak cinti si ipin mukti cakap matu. Walau orang ini dalam pulla na, orang pulla na, walat tu pulle. Deh, na cale garden na pulu na tali ini na orang ingat resir ku, kana na ke. Nanti leku, buat. Dah di leh erta, erta kute malam. Si itu nalar nu muncul kan? Nama, adu orang tu pinnya walan ni lah. Apa? Iban ki, iyan dia ni kerjus kuli perak kundang. Adu walan nu valu dahi. Adi leh perak ke inde nama leh gantu valu dahi ke? Adi itu nama leh tinna ta. Deh, aja perih itu kurus sedi inde pahor. Deh perak ke mana cuman itu? Deh perak ke kanan itu. Let's go. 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 Let's go
ഇഷ്ടപ്പെട്ടെങ്കിൽ ലൈക്ക് പിന്നെ അടിയിലുള്ള സബ്സ്ക്രൈബും അതിനടിയിലുള്ള ബെല്ലൈക്കണും കൂടി അമർത്തുക. അപ്പം ഇന്നത്തെ വീഡിയോ നിർത്തുന്നു. താങ്ക് യു.